Nak. Gucci mula? Ah, nak meet jo. Kelot. Aku nak meet jo. Swell berapa? Hah? Okey, kayo. Isen nak kau ni. Oh. Kena kau. Gila gila langai dah gila. Oke. Oke. Halo, ulah ketung ah. Ah, ya buka. Gila ngoi, gila ngoi. Bolo-bolo. Ya bolo-bolo. Bolo-bolo. Eh, ini kena ngamai, ngamai. Eh, ngamai. Okay, isa-isa. Kamu tahu aku? I picture ya? I picture kamu tahu aku? Nara? Boleh nak kau? Hah? Boleh kau? Dan sudah. Lai. Dol kek nong, dol kaya. Dale ta atrás. Era acá. Ah. Mira. Uy, uy. No estaba sabiendo. Trao, lot. Dale, dale, dale.